Okay, kita tak tunggu dah sebab cikgu rekod nanti boleh tengok yang mana tak hadir tu boleh tengok di, uh, rakaman nanti. Tapi rakaman tu lambat lah untuk masuk uh, Google Drive cikgu dia ambil masa 2-3 hari. Ya. Eh. Okay so hari ni kita nak bincang pasal format pentaksiran kerana mungkin minggu depan nak akan jawab soalan berkenaan dengan kesediaan awak untuk apa tu untuk menduduki peperiksaan amali. Cikgu rasa tak ada masalah cikgu rasa eh. Okey, so kita pergi kepada format pentaksiran di mana awak adalah okey, generasi pertama lah ataupun batch pertama untuk uh, KSSM eh, kurikulum Uh, standard sekolah menengah eh. Okey di mana kalau kita tengok kat sini kurikulum awak memang jauh lah berubah berbanding dengan sebelum ini kerana silibus awak pun banyak dimasukkan yang tingkat tenir kalau kita kira lah sebab kimia ni didedahkan daripada PT3 lagi didedahkan tentang kimia. Cuma tidak begitu ni lah secara sikit-sikit sebenarnya. Eh. Okay so bila awak masuk tingkat terlima banyaklah yang tidak dibelajar oleh pelajar, oleh kakak-kakak awak sebelum pada ni dimasukkan untuk kimia tingkat 4, tingkat 5 untuk KSSM. Okey, so pentaksiran, kita ada tiga instrumen kat sini eh. Okay untuk kimia mungkin awak dah di apa tu terima um, taklimat daripada cikgu biologi yang ambil biologi mungkin daripada fizik dah buat taklimat so sama juga lebih kurang dengan apa tu SPM sebelum pada ni KBSM sebelum pada ni iaitu penilaian bagi mata pelajaran uh, kimia Okay, dia ada tiga instrumen kat sini. Eh. So kita ada kertas satu, kertas objektif ada juga untuk SPM sebelum. Okay, kertas dua. Okay, dan juga ada ujian amali. Okay, hok ni sebenarnya hok berbeza daripada yang lain. Okay, berbeza daripada yang lain kerana kalau sebelum pada ni kimia kertas tiga ini dijawab atas kertas soalan seperti awak jawab kimia kimia kertas 2 eh tetapi pada kali ini okay, kimia kertas 3 ini awak jalankan eksperimen di dalam makmal dapat result okey tulis result, result dan apa yang awak dah buat aktiviti dalam makmal dan juga result awak itu sebagai penilaian bagi kimia kertas 3 <coughs> Okey, so kita tengok satu-satu eh. Okey. Jenis instrumen kalau kita tengok kat sini kita ada kertas satu, kertas dua dengan kertas tiga di mana kertas satu ujian bertulis juga. Kertas satu ni iaitu kita kena tulis lah jawapan kita A, B, C, D dan sebagainya. Dan kertas tiga ni adalah ujian amali. Okey, kertas satu jenis item yang ditanya, okey jenis itemnya adalah objektif. Maknanya dia bagi pilihan lah. A, B, C, D ataupun A, B, C saja ataupun A, B, C, D, E. Okey, aneka pilihan dan juga gabungan. Okey, aneka pilihan ataupun gabungan. So, aneka pilihan ni samalah. Awak ada A, B, C, D. Okey, kalau gabungan ni dia bagi satu, apa dia, dua, apa dia, tiga, apa dia, okey, empat apa dia. Lepas tu dia bagi A, B, C, D. A tu satu dan dua. Okey ni cikgu rasa tak ada masalah eh. Okey. Kertas dua pula dia ada. Okey. Subjek bos tu. Okey. Kemudian kita ada respon terhad dengan respon terbuka sekejap. Cikgu bila dah start bercakap ni cikgu tak tahu dah siapa yang masuk siapa tak masuk siapa request nak masuk tu cikgu tak nampak dah ni eh. sebab tu cikgu tunggu sampai 20 minit untuk awak masuk eh Okay, so kita ada respon terhad dengan respon terbuka. Ini adalah untuk soalan esay. Okay, soalan struktur macam biasa. Cuma soalan struktur ni kita akan tengok sekejap lagi. Jadi kita ada semua ni sama dengan SPM sebelum eh. Iaitu kita ada soalan struktur, ada subjektif respon terhad iaitu esay dan juga respon terbuka juga esay. Okay, kemudian kimia kertas tiga ni item berstruktur. Okay, berstruktur ni tak ada jawalan esay lah. Okay. Okey, seterusnya bilangan soalan. bilangan soalan. Okey, kalau kertas satu, soalannya empat puluh. Okey, kurang daripada sebelum. Kalau sebelum, soalan hanya lima puluh sahaja. Okey, tapi untuk set awak ni, okey, soalan dia dah dikurangkan sebanyak sepuluh iaitu menjadi empat puluh soalan. Okey, kertas satu, empat puluh soalan. Jawab semua soalan. Okey. Manakala kertas dua pula terbahagi kepada tiga bahagian. Okey. Di mana soalan struktur tadi. Struktur tadi itu kita ada lapan item dengan enam puluh markah. Okey. Enam puluh markah. Awak diminta jawab semua soalan. Okey. Kemudian bahagian B ada dua. Jawab satu. Okey. Bahagian C ada satu sahaja. Dan jawablah. Okey. Tak boleh nak awak pilihan. Jadi markah semua sekali adalah seratus. Okey. ni lain sikit daripada sebelum eh. Kalau sebelum, kalau SPM sebelum bahagian A ni dia ada enam soalan. Okey enam item. Manakala bahagian C ni ada enam item juga. Okey bah sorry ada dua item di mana pilih satu. Okey. Okay, maknanya dekat sini kalau dulu bahagian C pun ada pilihan untuk awak. Okay, tetapi untuk KSSM bahagian sini tak ada pilihan. Okey tak boleh jawab burn 20 markah. Okey kalau boleh jawab Alhamdulillah. Okey cuma bahagian A ni advantage bagi awak. Kenapa? Sebab kita ada 8 item. Biasa 8 item ni akan diberi pada tajuk yang berbeza. So kalau awak tak boleh menguasai satu tajuk maka awak boleh lagi ada 6 tajuk lagi. Okey. Okey, sorry, tujuh tajuk lagi. Okey, kemudian kita pergi kepada kertas tiga. Kertas tiga ada tiga item mengikut subjek. Okey, bila kita kita kata mengikut subjek, subjek daftar ni terpulanglah. Jadi kimia kertas tiga ini dia melibatkan okey subjek sains yang buat daftar iaitu kita ada kimia. Okey, kita ada fizik. Kita ada biologi. Okay. kalau awak ambil, okey awak daftar hanya untuk kimia dengan fizik saja, maka jawab soalan ikut subjek awak daftarlah. Maknanya kertas soalan itu ada soalan fizik, ada soalan kimia, ada soalan bio. Okey. Jadi ada tiga item. Okey, soalan fizik, soalan kimia, soalan bio. Okey, jadi bila dia kata jawab mengikut subjek yang didaftar, maka kalau awak ada, awak ambil kimia dengan fizik, awak jawab kimia dengan fizik. Kalau ada biologi, awak jawab kimia, fizik dengan biologi. Okey, itu yang dikatakan dengan tiga item. Okey, kemudian jumlah markah. Okey, jumlah markah. Untuk kertas satu, empat puluh markah. 40 soalan tadi kan, kertas 2 100 markah, maka kertas 3 adalah 15 markah setiap item. Dia kata kat sini setiap item. Maknanya kertas 3 ni kalau setiap item tu 15 markah, maka kertas 3 ni merangkumi 45 markah. Tetapi dia divide pula. Okay, divide pula kepada 15 lah. Maknanya periksa tu suku-suku lah. Maknanya fizik, okay, kimia, bio nanti dia separate. Hak ni 15, okay, hak ni 15, hak ni 15. Atas satu kertas soalan tersebut. Okay. Jadi apa konstruk yang ditanya dalam soalan kertas satu, kertas dua dengan kertas tiga? Okey, kertas satu, okey dia akan tanya soalan mengingat, okey, awak hafal, awak boleh jawab, memahami. Kalau hafal saja tak faham, tak boleh jawab. Jadi hafal, faham, baru boleh jawab. Okey, mengaplikasi. Okey, dah faham, dah hafal, dah faham dan boleh guna. Okey, boleh guna dalam situasi berbeza lah. Okey, dan menganalisi. Hak ni, hak tak ada masa sebelum pada ni. Okey, SPM sebelum pada ni tak ada soalan menganalisis. dia hanya soalan aplikasi sahaja. Jadi bila dia masuk soalan menganalisis bagi KSSM maka bilangan soalan pun dia kurang daripada 50 dia kurang kepada 40. Okey sebab dikirakan soalan menganalisis ini dia bukan satu peringkat. Maknanya katakanlah soalan tu dia bagi data, dia minta awak mentafsirkan data dan meng, meng apa tu mengeluarkan maklumat daripada data untuk membina satu satu perkara barulah. Jadi ni dia nak menilai awak boleh ke tidak awak menganalisis data. Okey. Jadi bila bab menganalisis ini dia perlu awak buat banyak kerja. Sebab itulah dia kurangkan masa okey daripada asalnya eh, dia kurangkan bilangan soalan daripada 50 kepada 40 masa sama 1 jam 15 minit. Okey. Manakala kertas 2 pula okey apa soalan yang ditanya? Ditanya berkenaan dengan mengingat ada memahami ada mengaplikasi ada menganalisis ada cuma ditambah menilai dan mencipta. Okey. Berbeza dengan SPM sebelum eh dia tak ada perkataan mencipta Okey, dia masuk kat sini konstruk mensintesis. Mensintesis eh, sintesis. Sintesis ini dalam SPM sebelum. Okey, mencipta ni awak. Okey, mencipta ni maknanya buat benda pada situasi berbeza dengan kita buat dalam makmal. Itu biasanya mencipta. Maknanya kalau awak tengok buku teks ada sudut pengayaan itu sesuatu yang kita tidak buat dalam makmal. Okey tu kita panggil mencipta. Jadi sebelum soalan mencipta biasanya dia minta awak menilai situasi sesuatu sesuatu di situasi so daripada situasi tersebut awak mereka ciptalah untuk buat eksperimen apa-apa ataupun untuk menguji -apa apa. Okey, jadi biasanya mencipta ni dia tidak ada daripada buku teks. So kalau buku teks kalau dulu dia panggil mensintesis, okey. So sekarang ni bila mencipta dia tahap lebih tinggi lagi, maka soalan tidak ada dalam okey, uh, uh, eksperimen itu tidak ada dalam buku teks. Okey. Kemudian kita pergi kepada kertas tiga. Okey, kertas tiga yang ditanya adalah kemahiran proses sains. Okey, kemahiran proses sains. So, kita akan pergi satu-satu apa yang dikatakan dengan kemahiran proses sains. Okey. Okay. okay. Dan tempoh ujian kita tengok kat sini dia bagi untuk kertas 1, 1 jam 15 minit, kertas 2, 2 jam 30 minit sama dengan SPM sebelum. Cuma kertas 3, okay, kertas 3 ini okay, awak diberi masa 5 minit untuk setiap item. Okey, lima minit untuk merancang. Okey, tengok dulu. Okey, jadi amali kimia ni kan, dia letak atas meja awak. Okey, katakanlah awak duduk perperiksaan itu berlaku dekat makmal kimia. Katakanlah. Jadi awak duduk di meja tersebut, satu meja hanya untuk dua orang saja di mana jarak di antara dua orang tersebut adalah 1.5 meter. Lebih kurang macam SOP awak law ni lah, kena duduk jauh-jauh ni. Okey. Jadi uh, Bahan radas untuk kimia, untuk fizik dan juga untuk biologi akan diletakkan atas meja awak. Okey, atas bukan meja awak lah, atas meja lah. Okey, maknanya dua set lah kalau meja, setiap meja ada dua set untuk pelajar pertama, untuk pelajar kedua. Okey, jadi bila awak baca soalan tersebut, awak tengok tu, awak kena tengok dulu, check dulu. Okey, radas ada gapol ada ke tidak dia akan bagi senarai radas kepada awak jadi awak checklist senarai radas senarai radas cek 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 ada ke tidak sebab takut cikgu tertinggal eh okey cikgu tertinggal jadi kalau tak ada angkat tangan kata saya tak ada benda ni benda ni okey semua bahan itu alat radas tersebut nanti dia ada dalam kertas okey jadi awak hanya checklist saja bagi tu ada bagi tu ada bagi tu ada okey lepas benda tu barulah awak baca soalan kemudian awak tengok macam mana nak buat okey nak buat tu kita panggil panggil okay. 5 minit dia bagi setiap item untuk awak awak semak, okey untuk awak merancang okey kemudian masa menjawab kita ada 40 minit okey setiap item maknanya awak duduk makmal masa tu adalah sebanyak 40 capu 40 capu 40 jadi berapa tu 120 minit dah lebih kurang 120 minit, lebih kurang 2, 2 jam. Okey, ni untuk awak jawab item. Okey, dengan buat eksperimen dan sebagainya. Campur 5 minit kat sini, 5 campur 5 campur 5, 15. Maknanya kat sini awak ada dalam makmal selama 2 jam 15 minit. <coughs> Okey, selesai. Okey, untuk awak jawab kertas 3. Okey, 15 markah setiap item. Okay, so seterusnya. Okay, cakupan konstruk. Okay, cakupan konstruk yang ditanya semua tidak lari daripada DSKP, KSSM tingkatan 4, tingkatan tingkat 5. Kalau kita tengok kan, buat dalam buku teks lah. Daripada kulit ke kulit lah. Tidak lari daripada buku teks. Itu kita panggil DSKP. Dan aras kesukaran dia lima, tiga, dua masih sama dengan dulu. Dulu pun lima, tiga, dua. Ni pun lima, tiga, dua juga. Okey. Okey kemudian kaedah penskor penskoran kita ada dikotomus dengan analitik dan juga alatan tambahan kita ada kalkulator saintifik. Okey. Seterusnya kita tengok. Hari ini kita nak fokus kepada kertas tiga amali iaitu kertas tiga apa konstruk yang ditanya dalam kertas tiga eh okey konstruk dia sama dengan kertas tiga sebelum okey SPM sebelum iaitu yang ditanya adalah kemahiran proses sains apa dia kemahiran proses sains dia akan tanya awak kemahiran awak dalam bab memerhati okey mengelas mengukur membuat inference meramal Berkomunikasi Menggunakan perhubungan ruang dan masa Mentapsi data Mendefinasi secara operasi Mengawal pemboleh ubah Membuat hipotesis Dan juga mengeksperimen Okay, mengeksperimen Jadi untuk awak uh, Menyempurnakan Okey amali perperiksaan amali sains Maka 12 konstruk ini Okey, dua belas ini awak perlu kuasai. Okey, awak kena tahu macam mana nak merekod pemerhatian, macam mana nak buat pemerhatian dan merekod pemerhatian, macam mana nak buat pengelasan dan seterusnya. Okey ni biasanya kita dah dah apa tu dah buat lah masa eksperimen di dalam makmal kan. Kita buat eksperimen kita terus memerhati ada perubahan ke tidak. Sebab kalau tak ada perubahan maka tindak balas tidak berlaku. Ada perubahan barulah berlaku tindak balas. Barulah kita boleh kata tindak balas berlaku dan awak dah biasalah dengan merekod data. Okey membuat apa tu Membuat jadual apa semua So kita akan pergi satu-satu Konstruk -satu ini supaya awak Lebih jelas eh okay. Contoh cikgu ambil Contoh soalan apa tu Soalan uh, Soalan uh, Ni soalan amali lah uh, Yang dibuat sebagai apa tu Dekat sebuah sekolah di negeri Kelantan uh, Teringat sekolah mana Beris pancu eh. Okey beris pancu merupakan perintis okey kimia amali dia buat kat situ hari tu. Okey so kita tengok contoh soalan. Okey soalan ni dia kata dia tul, apa tu dia buat ni kimia. <coughs> kimia duduk di mana? Kimia duduk di soalan nombor dua. Okey satu lagi cikgu nak apa tu nak cikgu lupa tadi. Okey. Oleh kerana 12 konstruk yang ditanya dalam amali kimia. Okey soalan kimia tidak semestinya dia tanya untuk semua 12-12 konstruk ini. Okey, cumanya 12 konstruk ini akan ditanya, okey, mungkin soalan kimia diambil konstruk mana ne konstruk. Okey, soalan fizik mungkin diambil uh, ne lah juga konstruk. Okey, soalan kim, apa tu uh, bio mungkin diambil ne juga konstruk. Konstruk mana kita tak tahu. Ada konstruk yang overlap. Okey, contohnya overlap macam mana? Okey, mungkin dalam fizik ada mentafsir data. Dalam kimia pun ada mentafsir data. Dalam bio pun ada mentafsir data. Dia boleh macam tu. Okey, boleh eh? Ha, tidak kata kalau kimia kena dua belas soalan yang ditanya. Dan inilah konstruk yang ditanya. Tidak. Okey, dia mungkin dia overlap. Atau dia takkan jadi, dia tak kira tanya lah siapa dua belah lah. Kalau dia tanya siapa dua belah memang tak sempat lah nak jawab semua. Ha, jadi semua dua belas ini duduk dalam tiga mata pelajaran iaitu fizik, kimia, biologi dan kalau yang tak ambil biologi mungkin ke dua belas dua belas konsol akan ada dalam fizik dan kimia. Okay, so kita tengok contoh yang pertama. <coughs> Okay, salah satu faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas adalah kepekatan. Ini kita belajar uh, tingkat teh uh, pak hari itu kan. Iaitu salah satu faktor iaitu dalam tajuk kadar tindak balas. Okay, faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas adalah kepekatan. Okey, dia bagi dah ke awak macam tu. Okey, kemudian apa yang dia tanya lagi? Dia kata anda dibekalkan okey dengan asid hidroklorik 2.0 mol per desimeter padu. Daripada asid hidroklorik yang dibekalkan itu, anda dikehendaki menyediakan tiga larutan asid hidroklorik dengan kepekatan berbeza melalui kaedah pencairan dengan merujuk kepada Jadual Satu. Segunakan formula yang diberi dan data yang diperolehi untuk menghitung kepekatan dilengkapkan dalam Jadual Dua. Maknanya dia bagi asid ni dia suruh awak cairkan dia. Okey, dia arahkan awak. Okey, jadi dia dah bagi jadual kat awak. Okey, so dia dah bagi dah formula untuk awak. Guna formula M2 sama dengan M1 V1 per V2. So, dia dah bagi dah data semua sekali. So, sekarang guna formula ni awak dapatlah nilai 1, 2 dan 3 tersebut. Jadi apa dia bagi langkah-langkah pencairan tersebut. Okey, bukan kira saja kena buat. Okey. Langkah-langkah pencairan tersebut diarahkan awak. Yang pertama dikata dengan menggunakan selinder penyukat 45.0 cm padu asid hidroklorik, okey. 2.0 mol per desimeter padu. Okey. Cikgu betul tak kena tu ni. Okey cikgu baca semula. Dengan menggunakan serinda penyukat koma situ, sukat 45 cm padu asid hidroklorik 2 mol per desimeter padu dan tuang ke dalam bikar 100 cm padu berlabel set 1. Maknanya dah ada lah bikar dia ada label set 1. Okey cuma dia arah awak sukat. Ha ni. Bila sukat ni, okey ni perkara yang paling awak kena tengok adalah skill awak tu. Nak dapat 45, mana mata kena duduk? Kalau mata tak duduk tepat kena tu, nanti jawab jawab dapat untuk guna larutan tersebut tidak suka dengan uh, dengan cikgu. Ha. Amali ni cikgu buat juga. Tidak awak je buatnya. Awak buat dalam makmal. Cikgu akan buat dalam bilik persediaan. Jawapan cikgu tu adalah skema untuk awak. Okey. Jelas situ ni. Kau? Sunyi lah kau. senyap sunyi belaka ni dengan cikgu kecek ni. Okey. Baiklah. Cikgu buat dalam bilik persediaan, awak dah buat dalam makmal. Jadi jawapan cikgu okey adalah skema kepada jawapan awak. Okey. Okey, tok kena tahu. Ha, jadi di sini kalau kita tengok di sini, jadi mm um, awak punya langkah-langkah berjaga-jaga tu kena tahu semua. Sebab tu kalau dalam amali tu kan dia ada bila buat laporan amali dia, dia suruh awak nyatakan langkah berjaga-jaga Jadi bila awak tidak mahir dalam menyukat ni Dia akan jadikan jawapan awak nanti mungkin tak sama dengan cikgu Kalau tak sama cikgu pun tak tahulah Sebab ni baru pertama kali dia kira dia ambil julat lah ke mana Mungkin dia ambil julat Apa tu jawapan cikgu dia tengah okay, Dia bagi plus minus 0.5 ke terpulang lah Tapi skill tu kena ada ni Kemudian soalan yang apa tu langkah yang kedua dikata dengan menggunakan silinder penyukat 25 cm padu. Ha ni silinder penyukat 25 ni diarah. Ni dia tak royak silinder penyukat berapa? Mungkin 50 kok Okey ni 25. Kemudian dikata sukat 5 cm padu air suling dan tuang ke dalam bikar yang mengandungi asid hidroklorik. Maknanya suka masuk dalam ni lah. Ha, Tapi dia kata kita buat pencairan. Okey pencairan. Maknanya V2 dia sini adalah sama dengan 50. 50. Okey nak V2 V akhir tu adalah sama dengan 50. Okey langkah dia dah bagi. Cuma kita buat saja. Okey. So seterusnya. Seterusnya arahan dia? Dia kata kacau larutan dengan menggunakan rok kaca. Kemudian larutan yang disediakan akan digunakan untuk bahagian B. So kita letak tepi. Letak tepi kita dah siap dah. Larutan. Okey set. Satu. Okey selesai letak tepi sebab kita nak guna bahagian B. Okey lepas tu dia, tanya, dia bagi tahu apa pula. Dia kata dengan menggunakan jadual satu. Okey, ulang langkah pencairan untuk menyediakan larutan-larutan bagi set 2 dengan set 3. Okey, jadi kat sini kita buatlah. Maknanya sekarang ni kita akan ada 3 bika. Okey, kita ada set 1, set 2 bika yang ketiga kita ada set 3. Ada 3 bika sekarang ni selepas kita dah ulang. Okey, kemudian soalan dia kata Hitung kepekatan asid hidroklorik Menggunakan formula yang diberi Ni satu markah Hitung mana Kalau kita buat tadi Ha, ni dalam jadual ni Dia surau kira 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 So kira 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 Dapatlah tiga tiga tu Okay Dah dapat ni betul Ni betul ni betul Satu markah Okay sikit ya dok okay. okay Seterusnya Dah selesai Okay Kemudian bahagian B pula Okey, bahagian B pula. Bahagian B dia kata apa dia? Rajah satu menunjukkan susunan radar sebagai menentukan kadar tindak balas antara magnesium dengan asid hidroklorik. Okey, maknanya kat sini kita ada bika. Ada asid hidroklorik yang kita sipar tadi kan? Okay? Okey, jadi kita nak tengok kadar tindak balas. Nak tengok apa dia? Nak tengok kadar tindak balas antara magnesium dengan asid hidroklorik. So kita dah ada asid hidroklorid dalam bika tadi Maka kita masukkan pita magnesium Dan kita mula jam randik Kita akan tengok gelembung gas terbebas Okey lama-lama kita akan dapati pita magnesium dah hilang Tak ada dah Tak ada kita pun Okey hentikan jam randik Yang dia nak adalah kita Tengok masa sebab nak tentu kadar tindak balas adalah dengan kita merekod masa. Okey, jadi apa arahan dia? dia bagi langkah untuk awak buat eksperimen ini. Apa langkah dia? Masukkan 3 cm pita magnesium ke dalam asid ada klorid. Okey, dibika berlabel set 1. Okey, jadi sini 3 cm ni cikgu tak tahulah dia mari dalam keadaan lagu mana. Dia mari dalam keadaan eh, itelegen macam biasa tu ataupun dia dah gosok. Okey, kalau tidak kena gosok dululah sampai dia berkilat. Kalau tidak nanti tindak balas awak akan jadi pendahanlah sebab dia ada tapisan luar tu yang mengganggu atau menghalang magnesium untuk bertindak balas dengan cepat. Okey, kalau dia mari hok kilat dah. Okey, tak apalah, tak ada masalah lah. Jadi 3 cm Okey, pita magnesium tadi. Okey, dibikar berlabel. Okey, dengan serta-merta mulakan jam randik. Dia bagi alat langkah-langkah dia dah bagi ke awak. Kemudian dia kata lagi, hentikan jam randik sebaik sahaja tindak balas lengkap. Kemudian rekod masa yang diambil dalam jadual dua. Okey, rekod masa yang diambil dalam jadual dua. So kat sini dia kata, ulang langkah satu. Okey, hingga tiga menggunakan set dua dengan set tiga. Maknanya bika kita sediakan asid tadi okey adalah untuk apa dia? Untuk mencari kadar tindak balas antara asid hidroklorik dengan magnesium. Okey pada okey kepekatan yang berbeza. Tetapi untuk cari kadar tindak balas dia tanya awak dua tajuk iaitu tajuk asid base iaitu pencairan dengan tajuk kadar tindak balas. Okey. So awak pun dah bolehlah merekod eh merekod okey. So bila awak merekod okey merekod data ini adalah okey adalah konstruk mengukur dan menggunakan nombor. Okey, dan mengukur ini kita kena tahulah bila masa ni kita kena buat dalam satu titik perpuluhan. Maknanya kalau kita tengok, okey tengok jam randik ni katakanlah uh, kita dapat katakanlah lapar puluh contohnya, saat contohnya. Jadi kita kena tulis kat sini 80.0 saat. Okey, yang ni nanti kita kita teres mula lah ni sebab kita tak tahu lagi macam mana ni. Cuma kita nak bagi pendedahan dari segi konsult dan macam mana pelaksanaan amali. Okey, so kita tengok yang kedua. Okey, dia kata berdasarkan eksperimen satu nyatakan satu pemerhatian. Okey, nampak tak? Ni pemerhatian. Maknanya dia tanya awak konstruk memerhati. Yang ketiga, dia nyatakan inference. Okey, berdasarkan pemerhatian. Okey, ni anda. Okey, anda apa dia? Anda uh, inference lah, membuat inference. Contohnya, okey, contoh cikgu bagi kat sini eh. Membuat pemerhatian. Kita pun tengok kat sini. Bila kita buat experiment, kita nampak dah ada apa dia? Ada gelembung gas. Ada warna ke? Tak ada warna. So apa yang kita nak buat kat sini Dari bab pemerhatian So kita boleh kata kat sini Gelembung Gas Tidak Ber Berwarna terbebas Okay boleh Kemudian inference ni berdasarkan kepada pemerhatian Maka inference ni kita tahu dah okay kalau magnesium ni bertindak balas dengan HCl, hasilnya adalah garam iaitu magnesium klorida dengan gas hidrogen. Magnesium klorida ni dia dalam keadaan aqueous lah. Okay, AK lah. Okay, so kita tak nampak dia. Dia duduk dalam larutan, dia pun tak ada warna. Maka gelembung gas yang kita nampak ni adalah gas hidrogen. So bila hidrogen ni dalam keadaan gas, maka kita nampak dia sebagai gelembung gas. Maka influence kat sini kita boleh kata Okey, gelembung gas adalah gas hidrogen. Okey, tu kita panggil inference berdasarkan pemerhatian. Okey, ni antara konstruk yang ditanya. Okey. Kemudian kalau kita tengok seterusnya, okey, mengawal pun boleh ubah. Awak juga diminta untuk tahu macam mana nak nak menulis. Okay, nak mengkategorikan pemboleh ubah kepada tiga kan. Iaitu manipulasi, responding dengan yang dimalakan. Okay, jadi di sini kalau kita tengok kita nak mengkaji faktor kepekatan. Betul tak? Okay, jadi kat sini manipulasi dia adalah kepekatan lah. Kepekatan apa dia? Kepekatan asid sebab yang kita guna tadi berbeza kan kita dah buat tiga kali pencairan. Okey. Yang bergerak balas yang kita tengok masa. Okey, masa untuk tindak balas selesai ataupun kita boleh kata masa itu sebagai kadar tindak balas. Okey, kadar tindak balas. Dan yang dimalakan ketiga-tiga tu boleh kata yang dimalakan mungkin kita boleh kata pita okey 3 cm Pita magnesium Ataupun awak boleh kata Isi padu Gas Oh sorry Isi padu HCL Boleh ha, Jadi kalau kita tengok Setiap bika Bika 1, bika 2, bika 3 Kita guna 3 cm Pita magnesium Maka ini kita malarkan Ataupun kalau kita tengok bila kita buat pencairan V2 dia tu adalah 50. Maknanya isi padu HCl itu kita malarkan. Cuma yang kita manipulasi adalah kepekatannya. Okey. Seterusnya hipotesis. Okey hipotesis. Awak kena tahu macam mana nak membina hipotesis daripada eksperimen. Okey sini cikgu ayat selalulah ni. Sebagai pendedahan ke awak di mana hipotesis ini awak kena bina ayat ni eh? bina ayat okey di mana ayat itu awak kena kaitkan antara nv dengan rv okey kemudian ni yang pertama yang kedua kena ada arah kena ada arah arahlah tinggi rendah besar kecil okey tu arah Okey. Jadi di sini kalau kita tengok tadi manipulasi apa dia? Kepekatan asid. Okey. Responding apa dia? Kadar tindak balas. Maka kita kaitkan ayat, okey kita bina ayat dengan kita kaitkan kepekatan dengan kadar tindak balas. Kemudian ada arah, mungkin kita boleh kata semakin. Okey, contohnya cikgu buat kat sini semakin tinggi. Okey. Kepekatan Asid HCL contohnya Maka semakin Tinggi kadar Tindak balas Okey Jadi apa yang dikatakan dengan Okey apa yang ditengok Pada apa tu pada uh, uh, Pada hipotesis Yang pertama dia akan tengok MV MV apa dia kat sini? Kepekatan AC ini MV. RV apa dia? RV kadar tindak balas ini RV. Okey, selesai. Ada arah tak? Cuba kita tengok arah mana arahnya. Semakin tinggi. Arah lah tu. Semakin tinggi. Arah lah tu. Ha, jadi ada arah. Maka betul lah kita punya hipotesis tersebut. Okey. So seterusnya, Okey, seterusnya menggunakan perhubungan ruang dan masa. Kalau ruang dan masa mesti dia tanya, okey bergantung kepada masalah. Contohnya dia kata berdasarkan eksperimen ini banding kadar tindak balas antara okey antara set 2 dengan set 3. Okey, terangkan jawapan anda. Okey, jadi kat sini kita boleh kata yang mana lebih cair? Set 3 lebih cair kan? Okey, so kita bandinglah. So kita boleh kata So kita boleh kata sorry. Kadar tindak balas bagi set 3 lebih tinggi ber, berbanding set 2. Okey. Selesai banding. Ya, sutik eh? Kenapa kita nak cerita pasal kepekatan asid. Okey, kepekatan asid. Okey. Jadi kita boleh kata kepekatan asid dalam set 2 uh, okey lebih tinggi berbanding set 1. Dah tinggi Okey, dah tinggi. Ha, bila tegak ni tak boleh jawab setakat tu je. Ya? Dah tinggi, maka oleh itu bilangan. Okey, bilangan ion hidrogen dalam set dua lebih tinggi. Okey, boleh eh? Bilangan ion hidrogen. dia kena ada per isi padu kat sodium ni Okey, bilangan ion hidrogen per isi padu. Okey, dalam set dua lebih tinggi. Okey. Dia tak kata frekuensi pelanggaran. So kita tak royak lah frekuensi pelanggaran antara apa-apa dengan apa-apa tak perlu cerita sebab dia tidak royak dari aspek teori pelanggaran. Maka itu je uh, kepekatan ni dia kepada bilangan zarah per unit isi padu. Okey. So selesai. Ha, ni antara konstruk-konstruk yang ditanya. Okey. Kemudian mendefinasi secara operasi bagi kadar tindak balas. Okey. Mendefinasi secara operasi juga ditanya. Jadi bila ditanya mendefinasi secara operasi. Okey. Apa yang awak perlu nyatakan dalam ayat ini iaitu yang pertama apa yang dibuat. Okey, yang kedua apa yang dilihat. Dua kali yang Apa yang dibuat, apa yang dilihat. Okey. Kalau soalan tadi, okay, soalan tadi, soalan hipotesis, hipotesis ni kita kena MV dulu baru RV. Kalau kita terbalik, salah dari segi ayat hipotesi tak boleh terbalik. Contohnya, semakin tinggi kadar tindak balas, semakin tinggi kepekatan asid hidroklorik. Tak boleh. Tak boleh. Sebab apa? Sebab hipotesis mesti mari MV dulu. Kita manipulasi dulu. RV itu adalah keputusan dia. Jadi kita buat eksperimen dulu baru kita tahu keputusan. Tetapi untuk definasi secara operasi ni, kita kata kat sini dia ada apa dia? Dia ada dua juga ayat yang perlu kita ada. Apa yang dibuat, apa yang dilihat tapi nak buat hak mana so dulu tak ada masalah. Okey, anda mendefinasi secara operasi. <tuh> Jadi kat sini kalau kita kata definasi secara operasi bagi kadar tindak balas, kita tengok gapo dia. Okey, kita tengok gapo dia. Kita tengok masa, okey. Masa gapo dia. Okey, masa apa dia? Masa untuk magnesium. Okey, gapo dia? Okey. Magnesium bertindak balas lengkap dengan asid hidroklorik. Boleh. Masa. Kita tengok apa dia? Masa. Okey. Masa untuk magnesium. Okay, magnesium bertindak balas lengkap dengan asid hidroklorik. Okey, jadi kita tengok apa dia kat sini. Tengok masa. Okay. Kita buat apa dia? Apa yang kita buat? Kita tindak balaskan magnesium dengan asid hidroklorik. Okey, itu kita panggil definasi secara operasi. Okey, ada apa yang awak lihat, ada apa yang awak buat. Okey seterusnya soalan seterusnya dia tanya bab mengeksperimen dia tanya bab mengeksperimen okey contoh mengeksperimen kat sini okey anda dibekalkan dengan sebatian K3 maknanya sebatian K3 ni awak ada ke apa dia awak ada dalam plastik ada sebatian dalam tu dia labelkan dengan K3. Anda dikendaki mengenal pasti cat ion dalam K3. Okay. Kalau dia sebut perkataan garam yang kita belajar sebelum pada ni, garam ini adalah sebatian ion betul tak? Bila ion, dia ada ket ion, dia ada N ion. Jadi dia nak awak kenal pasti paket ion apa yang ada dalam garam K3. Jadi soalan dikata apa dia? Soalan dikata rancang okey? eksperimen dengan menggunakan radas dan bahan yang disediakan kos anda hendaklah mengandungi langkah-langkah yang perlu dijalankan untuk mengenal pasti kad ion dalam apa tu dalam garam K dan juga langkah berjaga-jaga. Okey. Jadi bila dia nak asuh awak kenal pasti cat ion dalam garam K ni, garam K ni diberi kepada awak dalam bentuk pepejal, maka dalam awak ni awak kena fikir apa dia? Garam ni kan dia ada dua. Okey, yang pertama, okey, ada yang larut. Ada yang tak larut. Larut apa? Dalam air. Tak larut apa? Dalam air. Okey. Jadi awak ambil bika Ambil sikit saja Cuba masukkan air Tambah air Kacau-kacau-kacau Larut tak? Boleh? Kalau tak larut Kalau tak larut Okey nak buat mana tak larut? Nak uji lagi mana? Kalau tak larut Maka langkah awak Awak bubuh garam tu Dalam bika campur dengan esik dia dua je. Kalau garam dia tak larut dalam air, awak kena larutkan dalam esik. Bubuh esik, kacang, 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 dia akan larut. Okey, dia akan larut kan? Okey. Lepas tu kalau kita nak ujikan ion, kita kena uji guna apa dia? Okey, mesti ada kat atas meja itu, kita ada larutan NaO. Kemudian kita ada larutan amonia NH3 okay. Jadi apa yang kita buat kepada larutan ini, kita pun bubuhlah nak guna tabuji. Tengoklah atas meja tak ada gapuh. Kalau dia bagi tabuji, kita letak tabuji. Okay. Kalau dia bagi bika kecil, guna bika kecil terpulang. Kita pun dah dapat larutan, bubuh sikit je. jangan bubuh banyak, bubuh sikit je. Okay. Sikit je. Okay, kalau kita ambil satu sentimeter padu tu memang banyak tu. Macam satu drop je ambil sebab kita nak tahu berlebihan tu kan. Kita pun tambah. Okey, tambah kau dia. Tambah larutan na'u. Okey, kan. Ingat tak kita belajar gitu. Okey, pemerhatian tu kita kena buat lah. Okey, nampak apa dia. Okey, ada mendakan ke? Ataupun tiada mendakan ke? Okey, kena tengok belakang. Okey, lepas pada tu tambah lagi sehingga berlebihan. Kacau-kacau. Okay, kalau ada mendakan ni sama ada dia larut ke ataupun tak larut. Okay, sama juga dengan amonia. Ha, ni kalau kita tidak ingat kat, kita tak boleh nak rancang lah eksperimen tersebut. Jadi kita rancang, kita pun tulis step yang pertama. Bla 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 bla. Okay, apa dia step pertama? Contohnya yang ni. Okay. Step yang kedua, dah kita rasa tak larut, kita buat step ni. Okay. Kalau dah larut, kita teruskan lah. Okay. Lepas tu langkah yang ketiga, kita okey masuk dalam bika ataupun dalam tabuji. Lepas tu langkah yang keempat kita tambah na'uh dulu sikit. Langkah yang kelima tambah lagi sehingga berlebih head. Lepas tu yang keenam kita rekod. Yang ketujuh kita ulang guna amonia. Okey boleh eh. Okay. Seterusnya okey bina jadual. Okey bina jadual ni anda berkomunikasi. Cikgu tak, tak tulis ni, eh? tertinggal ni. Eh? Okay. Okey, kat sini dia kata bina jadual. Bina jadual ini adalah konstru apa dia? Konstru berkomunikasi. Okey, berkomunikasi ni ada dua. Sama ada dia minta awak bina jadual okay, untuk merekod pemerhatian atau untuk merekod data ataupun dia dah bagi data awak buat apa dia awak lukis graf. Okey. Jadi berkomunikasi ni ada dua Sama ada dia suruh awak bina jadual untuk merekod pemerhatian Ataupun awak bina jadual untuk merekod data Sebab eksperimen ni ada data, ada pemerhatian Okey, jadi yang kedua sama ada dia dah bagi jadual ke awak Okey, awak diminta lukis graf Okey, atas kertas graf lah lukis Okey, atas kertas graf Okey, tu konstruk berkomunikasi Okey Kemudian akan ada juga soalan konstruk mengelas di mana awak diminta kelaskan. Contoh kat sini dia kata kelaskan sebahagian berikut kepada garam terlarutkan dengan garam tak terlarutkan. Ha, jadi di sini bila kelas awak boleh buatlah tak so, tepi ni suku tak tepi ni. Okey contohnya kita letak kat sini. Okey garam terlarutkan yang kat sini kita letak garam tak terlarutkan. Okey. Okey, ambil lah. Okey, mana garam terlarutkan? Contohnya nitrat. Tulislah. Kalium nitrat. Magnesium karbonat larut tak? Boleh bagi jawapan kat, si, kat cikgu. Magnesium karbonat larut tak? Baik. Senyap sunyi ni larut tak Kalau nak ingat larut tak larut kita ingat apa dia semua garam karbonat tidak larut kecuali anak so magnesium karbonat tak larut plumbum 2 nitrat semua garam nitrat larut so plumbum 2 nitrat larut Barium sulfat, semua garam sulfat larut kecuali PCB. B, B apa dia? Barium. Maka barium sulfat tidak larut. Argentum klorida, semua garam klorida larut kecuali ke dia? Pah. P, A, H. H untuk mercury, P untuk PB, A untuk AG. So, argentum Florida juga tidak larut. Okey. Ni contoh mengelas. Ni kelas contohnya garam terlarutkan dengan garam tak terlarutkan. Okey. Mungkin soalan keluar tajuk lain tetapi ada konstruk mengelas. Okey. Dan akhir sekali kalau awak rasa, kita dah hampir kita dah ada sebelas dah konstruk yang cikgu terakhir kawak. Last sekali kita ada konstruk. Eh dah dah habis dah. Hmm. Semua sekali dah ya ni konsep mengelas, ni konsep berkomunikasi, ni konsep mengeksperimen, ni konsep mendefinasi secara operasi, kita ada perhubungan ruang dan masa, kita ada hipotesis, kita ada mengawal pemboleh ubah, kita ada membuat inference, kita ada memerhati, kita ada mengukur dengan menggunakan nombor. Okey, so dengan itu, okey mentafsir data pun ada. Okey, dan sekarang selesai lah. Ha, maknanya ni antara konstruk-konstruk yang ditanya. Okey mungkin yang ditanya ke awak dia tak tanya eksperimen. Okey mungkin dia tanya konstruk-konstruk lain tetapi konstruk mengeksperimen ni dia tak tanya. Dia tanya dari bak Dia tanya dari tajuk biologi. Okey suruh awak tengok apa tu uh, apa tu potong uh, uh batai bayar ke. Ha, terpulang lah. Okey jadi untuk pendedahan kepada awak peperiksaan amali. Jadi cikgu rasa tidak susah mana sebenarnya perkara-perkara biasa sebab kita dah biasa dah semua ni dalam uh, lah dalam awak membuat laporan eksperimen. Sebab itulah eksperimen dalam buku teks tu memang penting lah untuk kita bincang kalau kita tak boleh buat eh. Okey sebab kita tak tahulah kot mana tubik dalam kertas tiga. Okey ada soalan dah nak tanya cikgu? Cikgu dah habis dah apa yang nak cikgu kongsi hari ni? Ada soalan dah nak tanya? Yang mana tak jelas Seher kau tidak? Senyap sunyi ni? Ah, tak ada ah, soalan Cikgu. Ha? Ah, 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 cikgu. Cikgu. Tak ada soalan nak tanya? Ah, cik. So kalau tak ada soalan nak tanya, cikgu berhenti ah. sakit lah ok setakat ni lepas tu boleh masuk tengok whatsapp masing-masing mungkin cikgu ada nak bagi kerja ke atau sebagainya ya ok so kalau tak ada soalan cikgu berhenti setakat ni cikgu harap ok soalan soal selidik akan diberi kepada awak minggu depan ni tu awak boleh jawab dengan baik lah sebab bila cikgu tanya ni tak ada soalan belakon ni maknanya Mungkin awak rasa tidak susah manalah dok untuk menghadapi perpesan amali, ujian amali nanti. Okey. Okay, assalamualaikum semua. Selamat apa tu? Selamat pagi Joshi sore tu. Okey. Okey, bye bye. Terima kasih, Terima, kasih cikgu. Cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.